بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين Hukum memandikan jenazah. Masih dalam tajuk jenazah. Hukum memandikan jenazah. Hadis 504. Wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fil ladzi saqata an rahilatihi famata irsiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbaihi muttafaq alaih. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai orang yang terjatuh dari kenderaannya lalu mati, mandikannya dengan air dan daun bidara dan kafankanlah dengan dua lapis kainnya. Muttafaq alaih, hadis sahih riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Banyak benda yang kita boleh dapat daripada hadis ni. Rasa-rasanya perbincangan malam ni pada sesuatu hadis ni. Cuba kita tengok apa kita boleh faham daripada hadis ni. Hadis riwayat daripada Ibnu Abbas, iaitu sepupu Nabi. Nama dia Amrullah bin Abbas. Al-Abbas tu ialah pok saudara Nabi. Katanya Ibnu Abbas, Nabi bersabda, ada seorang itu jatuh daripada kenderaannya. Bila sebut kenderaan zaman Nabi itu, tentulah bukan kereta, bukan kereta api, bukan kapal terbang. Paling nelen putar je lah dengan kuda. Jadi orang ini jatuh daripada unta. Tika mana ni? Tika dia berpakaian ihram. Dia buat hajjatul wada', haji yang penghabisan sama-sama dengan Nabi. Jatuh atas unta je, tapi buat kau dia tu nak mati, jatuh kepala dulu, patah tekak. Mati. Jadi bila dia mati itu, daripada sabda Nabi itu kita boleh tengok banyak perkara. Nombor satu, dia kata mandilah. Itu makna wajib kena mandi. Betul? Yang keduanya, dia kata mandi itu guna daun bidara. Kita sini pun kita panggil pohon dara, daun dara lah. Dan kafankanlah dengan dua lapis kainnya, makna dia kain ihram. Hak dia pakar ni. Jadi itulah dua tiga kau yang akan kita bincang. Perbincangannya, hadis ini mengesahkan tentang peristiwa yang menimpa seorang sahabat semasa haji wada. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haji wada ni ialah haji penghabisan. Tahun yang ke-8 Hijrah. Nabi mati bulan Rabiul Awal 11 Hijrah. Bukan ia ke-8 ni, 10. Ia ke-8 tu dia tahu yang kota Mekah. Ia ke-10 Hijrah. Baik. Kejadian itu berlaku ketika seorang sahabat sedang melakukan wukuf di Arafah. Dia duduk wukuf di Arafah tu. Dari atas tunggangannya. Dia duduk atas unta. Tiba-tibanya jatuh, ngatuk ke guana, jatuh dari unta dan lehernya patah. Patah tekak. Padahal tak tinggi mana unta. Dengan gajah, tinggi gajah ni. Tinggi sikit pada kuda, pada lembu. Jatuh tu patah tekak. Meninggal dunia, mati dengan jasad tu. Apabila ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sahabat tersebut yang meninggal semasa ihram,
dia ni duduk tengah ihram. Setiap kali bila kita ihram, kita kena tahallul dulu, baru kita boleh keluar daripada patah larang ihram. Apa makna ihram ni? Maknanya kita buat diri kita ni mengharamkan benda-benda yang halal. Sebab tu dia panggil ihram. Macam kita takbiratul ihram, dia panggil ihram juga. Kata apa makna takbiratul ihram tu? Iaitu takbir yang menyebabkan haram kita nak buat benda hak halal selama kena. Bila kita takbir Allahu Akbar, kecek tu halal tapi jadi haram. Makan minum halal tapi bila takbiratul ihram jadi haram. Bergerak lebih pada hak halal, tidak ada siapa dia kata salah bila jalan yang kemari. Tapi hak jalan tadi bila kita kata Allahu Akbar jadi haram. Itu sebab kita panggil takbiratul ihram. Takbir yang sebagai tara benda halal yang selama kini boleh kita buat, tiba-tiba lepas takbir jadi haram. Faham tak tak? Jadi serupa juga dengan orang niat ihram. Bila dia nak buat haji kah, dia nak buat umrah, bila dia pakai ihram, dia pun niat nawaitul ihram, aku telah berniat ihram. Nawaitul kaluna wa umrah kat nawaitul umrata wa ahramtu biha. Itu sebut mulut lah. Sebenarnya dalam hati jadi enaknya. Jadi bila dia niat gitu, aku ihram, start daripada mula tu, dia tak boleh cabut rambut, tak boleh gunting rambut, tak boleh kerak kuku. Jadi banyak patah larang. Baik, bila kita ihram, nak keluar daripada patah larang, hok tadi nak pecah pakai ihram tu, banyaklah patah larangnya. Tak boleh pakai jahit, tak boleh pakai kasut. Tak. Jadi nak suruh boleh semula, kena tahallul. Kalau tidak tahallul, duduk dengan ihram kita. Baik. Jadi orang ni mati. Hanuak guano. Nak tahallul guano, dia duduk tengah pakai ihram tu, tiba-tiba mati. Jadi hadis ini juga menceritakan hukum. Banyak kali kita akan bincang dalam hadis ini. Jadi oleh kerana itulah, duk berasanya malam ini kita pasal banyak kali pakai suh hadis ini. Ada? Menurut As-Sun'ani, Sun'ani ini salah seorang daripada ulama yang mensyarahkan kitab Bulughul Maram yang kita baca ini. Pelengkap kepada hadis ini sebagaimana yang diriwayatkan Al-Bukhari yang bermaksud, ini hadis dia panjang. Janganlah kamu memberikan wangian dan janganlah kamu menutup kepalanya. Salah tulis tu kepala. Jangan bubuh minyak wangi. Nih, bila kapan kan, tidak kita hok mati biasa, tidak dia minyak wangi dah. Bubuh minyak wangi. Tapi Nabi tak uih ni sebab apa? Sebab dia ihram. Orang ihram tidak dibenarkan pakai pewangi minyak wangi. Jadi kawan ni walaupun mati dah, dia duduk dalam ihram. Gapo dia? Ya, kita boleh ilmu daripada hadis ni, iaitu walaupun mati ihram masih ada. Mati comel dia, mati dalam ihram dia. Tapi sifat dia walaupun dia mati dah, dia tu ihram, maka terus ihram. Benda semua patah larang dalam ihram tu, hak tak boleh buat. Tika dia hidup, tika dia mati pun tak boleh buat juga. Nampak situ dia. Sebab tu Nabi kata, nombor satu, mu jangan bubuh minyak wangi dan jangan tutup kepala. Dia ada sel lagi. Sebab tu orang pakai ihram tak boleh pakai piah. Tutup kepala kena bayar dah lagi. Tak teringat misalnya kita duduk wukuh tu. Jumpa piah buah atas kepala nyok-nyok. Sudah. Lepas sudah lagu mana? Tidak duduk batang ihram kita tu dah. Kena bayar dam. Okey. Jadi Nabi ta'wi pakai wangian dan jangan tutup kepala. Pasal apa? Sesungguhnya dia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan bertalbiah. Ini kelebihan. Orang lain bangkit di kubur tu,
hari kiamat saya senyap. Dia tu bila dia Israfil si tiup berapa seluna ni, bikah bangun dia tu, labbaikallahumma labbaik. Orang lain nak tiru tak boleh. Sebab kejadian seksok tu tidak serupa atas dunia. Dunia boleh berpura-pura. Boleh semayang wak lolok. Orang baca kita baca getik walaupun hati kita tak si baca. Dah. Tapi di akhirat tu kalau orang tu dibangkit lagu tu maka lagu tu lah dia mengikut gapo dia hak dia buat masa di atas dunia dulu. Jadi dalam hadis ni Nabi sebut orang hok mati dalam ihram ni dia tak ada tahlu ni ihram dia ni bila dibangkit di akhirat nanti dia bertalbiah labbaikallahumma labbaik. Jadi pelik dia lah. Comel lah dia ni. Baik. Berdasarkan hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang meletakkan wangian kepada jenazah kerana jenazah tersebut masih dalam keadaan ihram. Tahu berlaku dah tu tak? Siapa dia pergi buat haji dengan umrah, kalau dia kita niat ihram, tak boleh pakai minyak wangi. Nama lalu orang duduk jual minyak wangi belisa, colik. Ha, cetih sikit, cik dia colik kita. Kita tidak nak teh baru bukan nak beli lagi. Ha, sudah. Kena bayar dam. Sedangkan wangian adalah haram bagi orang yang berihram sama-sama ada ihram haji. Begitu juga dengan menutup kepala kepada lelaki yang sedang dalam keadaan ihram. Orang tina boleh pakai-pakai yang berjahit. Hak tak boleh orang jatuh. Pakai yang sarung, pakai yang berjahit. Sebab tu pakai yang ihram tu kain dua lah dia. Sepuluh kain lepas gitu je. Orang tina. Kalau waktu tak jahit gitu, nyayong lah dia. Takkan nak liku-liku sepuluh orang jatuh. Sebab dia aurat. Orang jatuh ni tak boleh tak boleh pakai piah, tak boleh tutup kepala. Ha, dia kalau tak tutup kepala, buka aurat lah pula. Ha, ni dah, dia tak support. Bila ihram kan, orang tina dia tidak berapa berasa rimah berbanding dengan orang jantan. Stocking dia boleh pakai. Orang jantan ni, bila dia tawah tu, pakai ihram tu ke Allah, mesti tepuh. Batal. Ha. Itu kita bincang lah, bila masuk bab haji nanti. Baik. Jadi dalam keadaan ihram tu Nabi tak bui tutup kepala. Sebab apa? Dia orang jantan. Dua perkara dah dalam hadis tadi. Tak bui tutup kepala, tak boleh pakai minyak wangi. Hadis ini menjadi dalil hukum wajib memandikan jenazah dan merupakan pendapat jumhur ulama. Mana ada pendapat ia kata sunat yang mandi. Ha, nak kata mana? Ha, tapi tidak tepatlah. Ada. Di antara ulama-ulama yang dia kata mandi mayat tu tidak wajib. Sebab bila dia sebut jumhur, artinya majoriti. Ramah. Kalau dia kata sepakat, baru serupa belakang. Ini kena faham lah. Sepakat, baru serupa belakang. Tapi kalau dia kata jumhur, majoriti. Ramah. Hak kata wajib kena mandi mayat, tapi bila disebut jumhur, ada segelintir sikit beberapa orang ulama ia kata mandi mayat tidak wajib. Atau kita kena faham molek benda ni. Bah kita tidak nak tahu waktu sekadar nak ayat hukum, tapi orang ni bila dia dengar hak ni dia bawa ayat kat orang. Eh kau dengar di masjid semalam dia kata tak wajib mandi mayat, geger. Dia tak faham benda. Kita pun tidak setuju dengan pendapat ia kata tidak wajib mandi mayat. Tapi sekadar nak royak. Nak royak pasal bila kita ngaji hukum fiqh, nak royak macam-macam pendapat. Hak kita tak sepakat tu, tu nombor dua. Nak royaknya mandi mayat ni, ada ulama yang kata tidak wajib, sunat sahaja. Sunat mandi. Nah, tak aja dengar lagi tidak? Apa dia? Eh tidak. Mani biasa pun. Tapi tak dipakai lah kita sebab tidak gagah pendapat tu. Tidak jumhur.
Kalau nak tengok hukum kan lagi-lagi pelik. Pelik. Kalau tidak, tidak timbul pula. Daud Zahiri ni ulama besar. Orang jahat yang boleh nikah 18. Lepas kita boleh pakar buah dia. Tak boleh pakar. Sekapak ya kan. Orang jahat yang boleh nikah siapa pak. Ada pendapat. Menurut sebab tu kalau kita bincang masalah pekoh, dia ada selalu pendapat. Pendapat boleh nikah 18. Siapa dia? Daud Az-Zahiri. Daud Az-Zahiri, kalau baca kitab banyak, pendapat dia boleh pakar banyak. Kalau kita tengok dari kitab pekoh, dia bincang. Pendapat Daud Az-Zahiri kata guana, ada boleh pakar. Tapi bak ni tak boleh pakar dia. Tapi ada orang tu, pokok dia di Indonesia ni. Nekoh siapa 10 dia pakai pendapat Daud Zahiri. Tak kena pak pakai 10. Dia kata boleh 18. Jadi sama juga. Ada pendapat dia kata hukum mandi jenazah bukan masalah Iran. Mandi itu sunat. Dia pun kata baik mandi, tapi kalau tak sim mandi tak apa, tidak wajib. Okey. Walaupun begitu, dalam kalangan pengikut mazhab Maliki, mereka mengatakan hukumnya adalah sunnah. Ada ulama-ulama pengikut, bukan semua. Ulama-ulama dalam mazhab Maliki, dia kata hukum mandi jenazah adalah sunnah. Ini kayak sekali lagi ni, dia geroyak kat orang, orang kata, oh sunatnya mandi. Apa tu geger, orang dengar tu pula. Kena ustaz juga, dia kata, ah lagu mana dia tidak ambil maklumat molek dah. Macam mula Tok Guru sebut. Dia kata ada pendapat, dalam banyak-banyak pendapat, ada pendapat kata tupa boleh makan. Dia sendiri tak sisih pun nak royak bila kita ngaji. Lepas tu pun Tok Lebah aku bawa, masa Tok Guru boleh jadi menteri besar lagi. Tukuk menukuk topan. Okey ni lah Melaka, Pak Tok Lebah. Kita igak tupa lah, pergi pulang Melaka. Padahal kami ni rakyat perbincang dengan ulama. Nampak sini. Tengok ni. Ada kalangan pengikut mazhab Maliki, dia kata hukumnya sunat saja mandi jenazah. Baik, ulama bersepakat bahawa kewajipan memandikan jenazah adalah fardu kifayah. Kita ambil apa-apa kata wajib. Hak kata wajib ni dia sepakat kata bahawa mandi jenazah tu fardu kifayah. Maknanya bila sebut fardu kifayah, bila apabila dilaksanakan oleh sebahagian umat Islam, maka yang lain akan terlepas daripada tanggungjawab tersebut. Jadi ada orang tolong mandi. Katakanlah kalau jenazah tu tak ada siapa dia mandi, tinggal gitu saja, maka sebuti kapung tu berdosa habis. Jadi muju ada orang lah ni, ada jenis hak bahasa kalau mati ke dia ada masuk kem mandi kapeng ke apa, menguruskan jenazah tu fardu kifayah. Kalau lah sebuti kapung tu tak ada suara habuk beti nuak guano, maka hukum dia nya berdosa habis sebuti kapung. Itu makna fardu kifayah. Selain itu, terdapat cara memandikan mayat yang dinyatakan dalam hadis ini, iaitu memandikan dengan daun bidara, sidrin disebut. Jadi popular ni, daun daun. Hukum menggunakan daun bidara hanyalah sunat saja. Mandi itu wajib, bagi orang kata wajib ni, kan? Tapi semuanya kata, kalau tak ada daun dara pun, tak apa, sah juga mandi tu. Sunat. Bapa kita tak boleh cari daun lain sebab Nabi sebut. Dalam hadis tadi dia sebutlah. Mesti ada istimewa dalam daun daun. Kebetulan tempat kita pun tumbuh juga. Buah dia sedap. Dulu kalau bahasa budak-budak beli semua buah daun sirah dah. Tak ada dekat lain ni. Cikgu rasa ada buah daun sirah. Wah darah sirah. So, kau menang kita dulu jami-jami budak. Lagu anak nak buat eh. Daun bidara hendaklah ditumbuk terlebih dahulu dan dicampurkan dengan air. Lalu buih yang terhasil itu, boleh buih dia,
digunakan untuk menggosok kepala jenazah, wak syampu. Dan mendapainya daun-daun mendak tu digunakan untuk membersih jenazah, gosok tubuh dia. Betul tak? Dari segi praktikal, kita jaga kelih kata orang duk mandi gapo dak. Orang hok duk mandi semua dia tahulah barang ni wak lagu mana dia tumbuk lagu mana. Kau pakai tak tumbuk lah ni? Tumbuk dah. Oh, blender. Ha, super dah. Oh, blender. Wedding lagi mandi? Dia boleh royak. Bapa yang hebat daun dara ni? Kandungan daun bidara dapat membersih dan menjadikan jenazah menjadi keras. Awik sebenarnya. Sehingga tidak mudah rosak. Banyak tidak nak nanti kau kare dia lambat usuk daun dagon. Sebab tu Nabi ni dia mukjizat dia Tuhan buat mari wahyu dia, dia tak sebut daun mukten kau daun gapo dak daun dagon. Ani tengok bila Nabi buat lagu tu orang buat kajian, ulama-ulama Islam buat kajian. Kajian saintifik membuktikan bahawa bidara mengandungi mineral seperti karbohidrat, vitamin, kerotin, fosforus, kalsium, zat besi, natrium, kalium, bukan mangan, manganese, zinc, kuperen, tembaga, asid citric, asid malik, asid linoleic dan asid oxalic. Banyak benar. Dan orang cuba sintesis, orang tengok oi apa Nabi sebut buah dara ni, dia pucuk, hebat sangat buah dara ni. Kajian juga menunjukkan bidara mengandungi sebatian fennel, flavonoid, saponin dan triterpenat. Orang buat kajian pula dari segi gapo dah tok bomo ni pula. Ada benda tu, ha tu payah lah dari segi saintifik bapa kalau tok bomo nak menawa. Pasal dia ambil tu bapa Nabi tik orang mati tak ambil daun dara ni. Bahan seperti flavonoid, apa guna dia, dan saponin tu adalah bahan antioksidan yang membantu dalam awet muda. Kalau orang tino nak awet muda, boleh ambil daun dara. Dia ada awet muda, dia bahan antioksidan. Ibnu Katsir menyebutkan di dalam tafsirnya bahawa Al-Qurtubi menceritakan dari Wahab Ibnu Munabbih bahawa dia mengatakan, ini ulama ni, nak jadi tok bomo boleh ni. Ambillah 7 helai daun bidara lalu tumbuk. Ini Qurtubi kata. Di antara 2 batu. Kemudian, mana tumbuk 2 batu, terlesung dengan batu lah. Kemudian dicampurkan dengan air. Kalau ni boleh blender, ada. Dan dibacakan ayat kursi. Kemudian diminumkan kepada orang yang terkena sihir. Ini dia tak ambil hadis Nabi. Pendapat Qurtubi. Qurtubi ni kira hebat dia tafsir. Ulama tafsir Al-Qurtubi. Ibnu Katsir tafsir Ibnu Katsir, tapi dihok dulu lagi Qurtubi tu. Ibnu Katsir dia menakalkan, dia memetik daripada tafsir Al-Qurtubi. Ni nak ajar tok bomo. Al-Qurtubi ajar wadah. Ambil 7 helai daun dara tumbuk di antara 2 batu. 2 batu terlesung alulah. Kemudian dicampurkan dengan air dan dibaca ayat kursi. Kemudian diminum kepada orang yang terkena sihir sebanyak 3 kali. Tegokkan. Lalu dimandikan dengan air sisanya. Maka ia akan menghilangkan sihirnya. Ambilah. Tok Bomo pun bukan Tok Bomo. Tok Bomo apa ni. Kok sedak ni. Al-Qurtubi nak hajar ni. Ada dalam tafsir Ibnu Katsir. Siapa dia kalau nak ingat ni. Nanti tengok video sekarang. Sebab orang ngajar ni ada dalam video sekarang. Dalam hadis ini juga terdapat perintah untuk mengafankan jenazah, dan dalam hal ini adalah wajib tanpa ada perselisihan dalam kalangan ulama. Kafan itu wajib. Tidak seperti mandi itu, ada ulama kata sunat, ada kata wajib, tapi kafan wajib. Melalui hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan agar jenazah sahabat tersebut dikafan dengan 2 helai kain ihram yang dipakainya.
Hal ini menunjukkan bahawa sesiapa yang meninggal, siapa dia yang mati semasa ihram, maka dianjurkan mengafankannya dengan kain ihram yang dipakai. Kalau orang itu mati dalam ihram, kena pakai kain ihram. Sebab ini satu benda dia istimewa dah dia. Dia dalam ihram macam sebut tadi, dia akan bertalbiah. Baki di akhirat nanti labbaikallah mulut dia. Hebat tu dia ni. Maknanya mati molek tau orang mati dalam ihram. Lepas tu kapan pula kena kapan dengan kain itu supaya dia menjadi saksi. Ha, dengan kain ihram yang dipakainya. Persiapan dan pembiayaan untuk peralatan kafan dianjurkan diambil daripada harta peninggalan si mati. Ha, ni. Harta sebelum jadi kepada waris. Kena ingat ni. Bila orang itu mati. Bila dia mati saja, harta dia tak ada. Pergi ke waris lah. Nak bagi sakon dah. Baik. Sebelum bagi sakon, dia kena sesah beberapa perkara. Tiga perkara. Nombor satu, guna untuk urusan pengkembumian. Beli kain kapan, upah gali, kubur. Semua dah. Nombor dua, sekena selesai dia hutang dia tu. Ini bila mati bagi sako selalu. Hutang dia tu dulu. Nombor tiga, selesai wasiat. Barulah hak lebih harta tu boleh bagi sako. Sebab itulah ulama yang dia hak ni sepakat ulama ni. Nak buat bewah tak boleh dengan pitih ni. Ni tak boleh. Nak beli nasi untuk orang mari semayang, guna piti si mati ni tak boleh. Sebab tidak hak dia dah. Hak pewaris. Kecuali waris tu bagi dulu. Ni tak ada bagi lagi, ambil piti dia. Hak dah lebih dia ambil gapa, dia beli nasi bokuh dah beri kat orang. Tak tahu siapa lagi, bagi dulu. Lepas kalau hak orang boleh, hak dia tu baru nak beri tu. Ha, tu cerita lain. Jangan ambil piti tu. Dah nak beri nasi buku sangat, ambil piti lain. Faham tak? Ramai orang tidak faham. Tamu-tamu anak yatim. Lagi besar. Dia semayan tidak termasuk dalam upah. Hak boleh ambil walaupun dia ada anak yatim. Upah gali kubur, upah beli kain kapal. Buat belanja beli kain kapal. Beli kapur baru, beli gapo. Faham tak? Eh? Nak beri nasi buku tu, tak boleh. Upah semayang, lima ria. Tak boleh makan harta anak yatim. Ingat molek lah. Sudah semayang ambil lima ria, sepuluh ria. Ambil mana? Ambil piti mulah ni, duduk dalam jopo, dalam bik dia. Itu harta anak yatim. Ingat molek. Baik. Jadi, disebut sini persiapan dan pembiayaan untuk peralatan kapal ni, dianjurkan diambil daripada harta peninggalan si mati. Kalau nak ambil orang lain pun tak apa, tapi boleh ambil lah tu. Walaupun ada anak yatim, walaupun ada hutang, walaupun ada wasiat, kena susah tu dulu. Hak tu boleh ambil. Hat hak tu dia gini, khairat kematian tu atas orang yang buat. Orang buat tu dibayar kepada si mati atau pewaris. Ah, tu dulu. Kalau dia buat dah melalui mesyuarat dia, orang yang boleh menerima ialah pewaris. Ah, tak ada masalah dah lah. Supaya kajian dia beri dia kan, kifalah mula kan. Kifalah tu dia beri kepada wasi, dia kata. Bukan si mati. Hal tu tak jadi harta sakal. Boleh kepada pewaris. Okay. Harta ini hendaklah dikira terlebih dahulu sebelum harta-harta tersebut digunakan untuk wasiat dan membayar hutang jika ada. Makna wasiat dengan bayar hutang tu boleh ambil lagi untuk urusan pengkebumian. Wasiat dengan bayar hutang duduk nombor 2, nombor 3. Sakal duduk nombor 4 lah. Okay. Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad berpendapat orang yang sedang ihram dan meninggal dunia
maka dia tetap dalam hukum ihramnya. Nah, dia masih ihram lagi. Dia ihram juga. Berbeza dengan Abu Hanifah dan Imam Malik berpendapat bahawa ibadahnya dikira sudah selesai dengan kematian dan taklif ke atasnya sudah terlepas. Ha, ni tengok ni, tak serupa pendapat. Imam Syafi'i, Imam Ahmad kata dia ihram lagi. Sebab tu tak boleh nak tutup kepala dia, tak boleh nak berpunyai orang dia. Sebab dia ihram. Tapi katanya Abu Hanifah, Imam Malik, dia kata sesal bila dia mati. Pendapat yang paling tepatnya ialah pendapat pertama tadi, hak Imam Syafi'i tadi dengan Imam Ahmad tadi. Maka seseorang yang meninggal dunia dalam keadaan ihram, maka amalannya itu tidak akan terputus hingga hari kiamat pada saat dia dibangkitkan di kuburnya. Ha, cuba tengok ni. Ni pohon dara tadi kan? Pohon dara tidak guna kan? Ha, ni buah dia. Dengan daun dia. Ni buah dara tak? Ha.